Racun rumpai. Kita nak meracun, guys. Kebun kita dah lama kita tak pergi, ya. Dah lama kita tak datang. Tunggu kita tengok nanti ada tak. Ada tak rebung, guys, rebung. Biasanya kita ada ambil rebung, guys. Dalam 2 minggu, tentu. 2 minggu sekali ke rebung. Okey, guys. Semak samun, guys. Ini jiran kita orang Sarawak. Jiran kita orang Sarawak, kan. Ni kita belakang lagi, guys. Semak samun, guys. Sini air tak ada. Susah nak ambil air sini, guys. Kakas tak ada. Kena bawa barang-barang kakas. Semak samun, guys. Kita punya kebun. Ini jiran kita, guys. Jiran kita juga ni. Jiran kita punya kebun, guys. Ini buluh lemang kita punya, guys. Buluh lemang kita punya. Durian, guys. Durian kita bagus sendiri yang kita ni. Sini tanah bagus ni. Rambutan. Rambutan, guys. Durian. Ini kita punya kebun ni, guys. Buluh tanam, guys. Pisang. Rambutan, rambutan. Besar-besar rambutan dah. Buluh membesar. Rambutan membesar. Rambutan. Besar, buluh pun dah besar dah. Ada buluh kita, guys. Limau, rambutan. Semua samun. Teruklah. Limau pun dia tak mau dah. Dia tak bagi baja dah. Lama dah tak bagi baja ni. Tanaman buah-buahan. Sama samun durian. Tentu pula durian. Semak samun dah durian tu. Limau. Semua semak samun. Kita nak tengok nanti ni, guys. Kita nak tengok kita punya tu. Ini monyet banyak ni. Bekas-bekas monyet ni. Komen dekat sini. Gaya macam monyet banyak ni. Ke sini main. Duh.
3 je. Ha. Tu jual 3 je. Tu guys, ha. Kecil 2 guys. Ha. 2 lagi kecil. Kecil dah 2 lagi.
Okay, guys. Okay, jumpa lagi di channel saya Giri Temisi, guys. Okay, kita sudah siap buat kerja meracun racun rumpai. Ini cempedak kita, bulu kita. Ini tempat orang ya. Jiran kita, guys, jiran. Mau dibuat. Dia pakai beko-beko ni, guys. Dia pakai beko-beko. Bersihkan tempat ni. Dia ada beko-beko. Oh, tempat dia. Dirty house. Dirty house, guys. Oh, bulu kita, guys. Masak lemang. Oh, tengok. Cantik. Bulu kita ni cantik. Besar-besar. Oh. Itu kita masak lemang. Ni bulu kita juga. Oh. Teh, guys. Aduh. Teh, guys. Semak samun. Aduh. Kebun dia bersih. Okey, guys, sampai. Okey. Okey, guys. Jangan lupa like, comment, share and subscribe, guys. Channel saya Giri Temisi, guys. Okey. Kantan banyak, guys, ha. Ni kantan, kantan. Okey, guys. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.